Hadis 89. An Abdullah An Abdullah ibni Mas'ud, Abdullah ibni Mas'ud. Radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuta. Ha, tengok siapa tadi kan? Ya? Ha, yang tadi pun tudna. Ha, yang ni yuta dia tak guna yakti, dia tak guna. Ha, dia guna yukta, binak majhu dia panggil. Kita nak ataupun tak nak, dia tetap akan mari. Ha, gitu. Dipaksa kita, ibaratnya kita. Yukta bijah annam yawma izin laha sab'una al alfa zimamin ma'a kulli zimamin sab'una alfa malakin ya jurrunaha Bukhari. Daripada Abdullah bin Mas'ud, radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dibawa neraka jahannam ha itu lama kata bila nabi bila nabi sebut dibawa neraka jahannam ni maknanya neraka ni boleh digerakkan oleh Allah taala mendekati orang-orang yang melakukan dosa ha? boleh digerakkan oleh Allah taala sebagaimana syurga juga boleh digerakkan oleh Allah Ta'ala untuk mendekati orang-orang yang melakukan ketaatan pada Allah. Baik. Di bawah neraka jahannam pada hari itu, yakni hari kiamat. Dengan 70 ribu tali penarik. Ha, ditarik neraka jahannam tu 70 ribu tali penarik. 70 ribu tali. Pada tiap-tiap satu tali penarik, ada tujuh puluh ribu malaikat menariknya. Tuan-tuan ha, kali. Tujuh puluh ribu tali. Kali dengan tujuh puluh ribu malaikat baru satu tali. Ha, baru satu tali. Tujuh kali tujuh, 49. sembilan. Kalau tak silap, tujuh puluh ribu kali tujuh puluh ribu, empat sembilan puluh juta. Kalau tak silap. Tuan-tuan ha, kali. Rasa pening kalkulator rasanya. Empat ratus sembilan puluh juta. Baru satu tali tujuh puluh ribu tali ada di satu tali tujuh puluh ribu malaikat yang menariknya tuan-tuan bayang betapa luasnya neraka itu ha, betapa luasnya neraka tersebut ha, itu gambaran yang Nabi berikan berkenaan dengan neraka jahannam ni itu luas neraka dalam neraka ni neraka jahannam ni kedalaman dia tadi keluasan dia muak malaikat tarik neraka ni dengan 70 ribu di satu tali 70 ribu di satu tali ada 70 ribu tali di satu tali ada 70 ribu malaikat tarik kedalaman neraka ni Nabi pernah sebut dalam satu peristiwa sahabat duduk dengan Nabi ketika kami duduk dengan Rasulullah kata sahabat kunna ma'a rasulillah kami duduk dengan Nabi pada masa itu, saat kami duduk tu id sami'a wajbatan. Tiba-tiba kami mendengar satu benda jatuh. Benda jatuh tu bergegar. Ha, disebut di oleh ulama berlaku zilzal, berlaku gempa. Ha, berlaku gegaran nah, maknanya, berlaku gegaran. Bila kami duduk tu tiba-tiba jatuh satu benda, macam benda jatuh berbang besar gitu bergegarlah. Ha, maka Nabi pun tanya, "Atadruna Adakah kamu tahu mahadha benda tu apa? Mu tahu tak apa benda yang sedang berlaku tu, yang mau dengar tu. Siapa jatuh tadi tu bergegak tu. Nabi kata, para sahabat jawab Allah wa Rasulullah Itu biasa dah para sahabat jawab pada Nabi. Ha? Bila Nabi tanya, maka Nabi beritahu kepada para sahabat, Nabi kata, hadhal hajar. Nabi kata, itulah batu yang dilontar ke dalam neraka ke dalam neraka sejak 70 tahun dulu Sejak uh, sejak 70 tahun dulu sekarang ni dia sedang berjalan nak menuju ke kedalaman neraka tak sampai lagi tu zaman Rasulullah ni zaman Rasulullah bercakap 1400 tahun lebih dah nabi kata dia sedang jatuh tu sedang jatuh tak sapa-sapa lagi berapa tahun dah perjalanan dia 70 tahun dah perjalanan menuju ke kedalaman neraka tu tak sapa-sapa lagi ha, tu tengok golongan ni duduk di mana golongan golongan apa golongan munafiqun yang, yang Allah Taala sebut innal munafiqina fid darkil asfali minan nar ha, golongan munafik golongan yang menyuzhirul islam Golongan yang menzahirkan Islam wayubtinul kufra tapi dalam hati mereka sebenarnya kufur dengan Islam mereka ni yang Allah Taala kata duduk di, di apa di, di bawah sekali daripada di dalam api neraka tu ha, tu 70 tahun apa 70 tahun perjalanan batu yang dibuang tu tak sampai lagi di zaman Rasulullah apa ha, hati apa batu tu sedang berjalan menuju ke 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 dasar, ke dasar api neraka tersebut lagi Ha, tu maknanya nak beritahu kedalaman dia. Tadi dia beritahu keluasan. Ditarik talinya oleh berapa puluh ribu malaikat. Kedalaman dia berpuluh-puluh tahun perjalanan batu. Batu ni laju. Batu-batu ha, besar pulak. Kalau batu kecil boleh kira batu besar pulak. Kalau batu kecil jawab dia, dia tak bergegar. Bila besar tu maknanya batu. apa? Bila bergegar tu maknanya batu besar. Bila batu besar macam batu besar ma macam meteroid lah. Apa? meteor yang men yang menghentam planet yang menghentam apa yang menghentam uh, apa bintang-bintang yang ada di langit itulah bergegam mengeluarkan apa mengeluarkan apa asap debu dan sebagainya begitulah ibaratnya batu yang dibuang tersebut sedang menjunam menuju ke dasar api neraka berpuluh tahun mengambil masa untuk sampai ke dasar neraka tadi ha? kedalaman neraka tu maknanya kalau kita jatuh tak naik lagi tau Ha, kalau jatuh tak naik, lah, apatah lagi. Ha, semua orang dalam ayat Quran sebut, semua orang akan melalui neraka. Ha, semua orang akan melalui di atas, di atas neraka tu. Wa im min syai'in illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya dalam apa dalam dalam Quran sebut setiap orang akan lalu setiap orang akan melalui apa di atas api neraka tadi dan uh, apa tali yang yang kita meniti tersebut lebih halus daripada rambut belahan tujuh lebih tajam daripada mata pedang lagi andai tergelincir ada pengait-pengait pula duk kait kaki kita jatuh ke dia uh, jatuh tak boleh naik lah kalau apa kalau perigi buta pun tak boleh naik dah kita ha, uh, perigi buta tak boleh naik dah kalau tuan-tuan tengok apa cerita pada zaman dahulu tengok tak cerita pada zaman dahulu tu ada haiwan jatuh dalam tu tak boleh naik yang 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 jatuh tu bukannya kura-kura yang jatuh tu adalah apa raja rimba ha, yang jatuh tu raja rimba yang jatuh tu patutnya raja rimba yang mempunyai kegagahan dengan apa uh, tubuh badan dia tah eh. patutnya boleh lah cari step untuk lompat naik ke atas tapi tak boleh serendah itu bayangkan 70 tahun perjalanan apa perjalanan batu untuk menuju ke dasar neraka tadi baik uh, tu bukhari cerita berkenaan dengan neraka baik Uh, yu'ta bi jahannam yauma idzin laha sab'una alf zimamin ma'a kulli zimamin sab'una alfa malakin nah bab tu dalam surah al fajr sebut tu waji ayyuma idzin bi jahannam pada hari itu didatangkan neraka duduk depan mata kita ha didekatkan neraka tu mari depan kita waji ayyuma idzin bi jahannam yauma idzin yatadhakkarul insan Masa tu baru tinggal Allah, kalau aku beramai ibadat, kalau aku buat taat kalau aku apa buat benda-benda yang Allah Taala suruh tinggal yang Allah Taala larang cuma Allah Taala sebut annalahu dzikra apa faedah lagi mau ingat pada masa ni ha, tak ada faedah dah ha, pada masa tersebut nak balik ke dunia tak boleh dah baik last sekali hadis 90 An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يخرج عنق من النار يوم القيامه له عينان تبصران واذنان تسمعان ولسان ينطق يقول اني وكلت بثلاثه بكل جبار عنيد وبكل من دعا مع الله الها اخر وبالمصورين ترمذي Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda akan keluar satu batang lehi dari neraka pada hari kiamat dengan dua mata yang melihat. Ha, boleh jadi kita dengar ni memikir eh, macam mana api ada tekak pula, ada lehi, ada mata, ada telinga. Benda tak pelik lah sebab di akhirat ni semua dalam urusan Allah Ta'ala. Ha, macam Allah Ta'ala cerita, apa golongan yang yang ber yang apa yang yang berdialog dengan apa dengan kulit mereka bila kulit-kulit tubuh badan kita jadi saksi wa qalu lijudulihi wa qalu lijududi imli mashahittum alaina kata Allah mereka berkata kepada kulit-kulit apa kulit-kulit badan mereka limashahittum alaina kenapa engkau jadi saksi pada hari ini pada kami Ha, kata apa jawab kulit qalu antaqana nAllahu allazi antaqa kullasyai hari ni hari Allah taala izinkan untuk kami bercakap maka kami boleh bercakap lah atas dunia dulu Allah taala tak izinkan kulit-kulit ni bercakap mata-mata bercakap tangan telinga semua sekali bercakap dia diam je tu apa tu suruh apa apa yang kita nak semua sekali di akhirat nanti Allah Ta'ala izinkan, Begitulah ibaratnya di dunia api yang duduk menyala di depan mata kita kita guna untuk apa pun dia tak jadi apa dia, dia tak bersuara kita buka lighter guna untuk cucu cucur apa cucur dadah Cucu, dada. cucu tau cucur ha cucur KL ha cucu dadah katakanlah dia tak bersuara pun eh hey, benda haram ni mu jangan guna aku untuk cucu. dak dia tak bersuara tapi di akhirat nanti Allah taala gambarkan melalui lisan nabi dalam hadis ni di akhirat nanti Allah Taala boleh buat keluar daripada api sama ada makhluk lain ataupun api sendiri tak ada masalah belaka benda tu boleh Allah Taala buat keluar daripada api itu unuq uh, alahi pada hari kiamat nanti lehi itu pula ada dua mata dengan dua mata yang melihat dua telinga yang mendengar serta lidah yang bercakap Lalu berkata, aku diberi kuasa menyeksa tiap-tiap seorang dari tiga jenis manusia. Atau ha, wakil tu. Aku diberi kuasa oleh Allah Ta'ala. Maknanya aku diwakilkan oleh Allah Ta'ala pada hari ini untuk ambil tiga golongan manusia ni bubuh dalam neraka. Kemudian aku seksa seseksa-seksanya. Ha, gitu. Ha, wakil tu tu. Allah Ta'ala bagi wakil padaku. Tiga golongan. Satu, golongan yang pertama kata kata Nabi dalam hadis ni tiap-tiap orang yang bengis dan keras hati bi kulli jabbar. Jabbar ni kalau ikut tafsiran hadis disebut zalim. Orang yang zalim. Sini diterjemah dalam bahasa Melayu orang yang bengis dan keras hati. Bila keras hati dia buat perkara yang menzalim. Eh, menzalimi orang lain, zalim pada diri sendiri. Lagi degil tidak menerima kebenaran atau ha, anid anid tu uh, apa golongan yang mutakabbir walaupun dia tahu benda tu benar, tapi dia tak nak juga ikut kebenaran tu nak juga buat kebatilan ah ha, semalam cerita dah bukan kita tak tahu apa yang ustaz tu cerita tu benar belaka tapi malah ikut bukan kita tak kenal ini eh, tok guru ni takkan kita tak, takkan kita tak, tak tak ikut dia tapi dah kita tak nak itu ah ha, tu rajulun mutakabbir Orang yang ada sifat mutakabbir dalam diri dia walaupun dia tengok zahir dia ni ni orang soleh dia ni ni ahli ibadah ahli taat ah. hmm, tak nak ikut juga nak juga ikut kepo. ah ha, duk cari juga artis ha, pilih juga yang macam tu untuk jadikan contoh-contoh ah -contoh. ha, tu dipanggil golongan yang tahu yang mana benar yang mana tak benar tapi golongan tu ikut juga yang mana tak benar ni dipanggil golongan anid jabbarin ani wa bi kulli man da'a ma'allahi ilahan akhara yang ini tak masuk itu tiap-tiap orang yang mempersekutukan sesuatu yang lain dengan Allah Ta'ala ini kita tidak mempersekutukan Allah ha, kita beribadat pada Allah Ta'ala dah dan yang ketiga kata Nabi wa bil musawirina dan orang-orang yang membuat gambar ha, gambar sini patung ha, bukan gambar kita ambil gambar tu tidak gambar yang mana ada bayang ha, itu Ha? Ada pun gambar, gambar pasport kita, gambar yang kita ambil dengan telefon kita apa, kalau dulu dengan kamera, kemudian kita pergi cuci di kedai, kita pun simpan dalam album. Yang tu ibarat seperti apa? Seperti dipanggil apa? Dipanggil pantulan seperti kita duduk depan cermin je. Kita duduk depan cermin. Pantulan daripada kita tu lah ada kita dalam cermin tu begitulah. Ibaratnya kamera tu. Pantulan cahaya tu mengeluarkan gambar kita. Diketah bila kita pering keluar lah. Diketah. Ah ha, yang tu tak termasuk dalam musawiri ni. Ada pun ni. Orang yang membuat patung yang ada bayang. Maknanya seketuk tu. ah ha, yang seketuk tu. Baik. Uh, takut dia faham gambar pula. Uh, ada pun sahabat-sahabat uh, kita di belah apa yang kita panggil wahabi, dulu duduk kerah. Bila dia faham gitu lah. Huh? Uh, sebab tu tuan-tuan awal-awal dulu pergi ke Mekah, bawa kamera jawab dia. Kena, kena rapah lah kamera tu. Huh? kena rapah kamera, dia tarik buang lagi apa? Film. Dulu kita ni ada film. Tarik buang film dengan kamera, dia buang dengan film pun habis terabur. Ha, uh, dulu sebab apa? Sebab mereka mentafsirkan musawir ni ialah orang yang mengambil gambar tu gambar-gambar uh, tu semua bidaah-bidaah belaka tu. Ada apa uh, syirik-syirik belaka. Ha uh, tu. Sekarang ni tuan-tuan selfie depan Kaabah ada apa-apa dah? Uh, sebab dia adalah ibarat biasan cahaya je gambar tu. Yang sini ni, ah uh, sini ni maknanya gambar yang berketul Yang jenis ada ketulan, yang ada bayang, ah uh, maknanya patunglah. Baik, saya baca je huraian dia. Di antara maksud-maksud empat -maksud hadis 87 hingga 90 yang tersebut ialah menerangkan bahawa untuk menzahirkan tanda kesangatan murka Tuhan yang maha adil terhadap orang-orang yang bersalah maka pada masa itu didekatkan matahari kepada kepala manusia dan dibawa datang neraka jahanam kepada mahsyar serta diberikannya bercakap menyatakan jenis-jenis orang yang diserahkan kepadanya menjalankan hukuman adab seksanya dan yang kedua dengan sebab kepanasan matahari dan dengan kelihatan neraka jahannam serta kedengaran suara jeritan dan kata-katanya yang menggerunkan tambahan kepada adanya perasaan takut yang tidak terperi dan keadaan yang mengharu birukan orang-orang yang baik apalagi orang-orang yang bersalah maka manusia pada masa itu berpeluh dengan banyaknya sehingga selain dari meresap peluhnya itu ke dalam bumi berpuluh-puluh hasta ada lagi tinggal di muka padang mahsyar itu menenggelami tiap-tiap seorang sekadar perbuatan jahat yang masing-masing lakukan semasa hidupnya di dunia ada yang tenggelam dalam peluhnya setakat mata kakinya, ada yang setakat lututnya, ada yang setakat pinggangnya dan ada yang setakat mulutnya bahkan ada hadis yang lain menyatakan bahawa ada orang yang kepalanya pun tenggelam dengan peringatan Allah subhanahu wa ta'ala dan penerangan Nabi Muhammad itu cukuplah hendaknya untuk seseorang yang berusaha benar-benar memperolehi hidayah dan taufik supaya ia bertaubat dan bertakwa serta mengerjakan kebaikan yang diharapkan boleh menjadi sebab menyelamatkan seseorang daripada bahaya segala huru-hara masa kiamat itu. Karena Tuhan yang amat mengasihani dan maha adil telah menjanjikan kesan kesentosaan daripada bahaya yang tersebut kepada sesiapa yang beroleh taufik mengamalkan kebaikan yang dapat ia membawanya menghadap Tuhan sebagaimana yang dinyatakan pada ayat 103 surah al-anbiya Allah taala sebut la yahzunuhumul faza'ul akbar ada golongan manusia yang tidak akan sedih dengan apa dengan huruf yang besar ni ha, maknanya tidak mencemaskan dia ha, tidak menggelisahkan dia di huruf hara yang besar ni ha, tu orang yang istimewa tu depan nanti dia cerita golongan-golongan dan ditegaskan oleh ayat 80, apa, 89 surah An-Naml Allah Taala sebut dalam Quran Uh, apa manja abil hasanati falahu khairum minha wa hum min faza'i yauma idzin aminun mereka ni di antara orang yang diselamatkan oleh Allah taala daripada huru hara hari kiamat baik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menerangkan pada beberapa hadis kebaikan-kebaikan yang apabila seseorang melakukannya dengan ikhlas terlepaslah ia dari bahaya masa kiamat itu. Itu saya sebut tadi. Hadis-hadis di depan ni nanti dicerita bagaimana jalan nak selamat diri kita daripada uh, suasana-suasana huru-hara di hari kiamat nanti. Kan datang insya-Allah wallahu wa ilmuhul atam.